mak dia masih ada. So mak dia sekarang nak buatkan wasiat. Nak buat wasiat, adik-adik dia ada 4 orang lah misalnya. 3 lelaki, 1 perempuan. So mak dia nak tak wasiat, instead of lelaki 2 bahagian, perempuan 1 bahagian, mak ni cakap nak bagi sama rata dan adik-adik semua setuju. Kalau macam tu macam mana? Okey, dia boleh. Maknanya ada 2 cara. Bila mak dia meninggal dunia, si adik-adik bila dapat harta dan diikut syariah kuasa syariah punya court punya certificate of inheritance, lelaki dapat 2 kali bahagian perempuan. Alright. Jadi bila diagihkan, nanti lelaki dapat 2 kali bahagian perempuan, but everyone will return back the money to one pool and divided equally. Ataupun si lelaki ini dia akan keluarkan sedikit bahagian dia untuk diberikan kepada adik-adik perempuan. Mathematically it's very simple lah. It's just plus minus divide. Cara kedua ialah sekiranya mak dia timbang, sekarang ni cakap, ya mak tak apa, sama rata, sama rata. Mak dia bimbang, nanti kalau aku mati tak sama rata nampak gaya ni. Kan? Jadi mak dia kena buat 2 perkara. Pertama sekali mak dia kena buat nazar. Okay, nazar. Untuk hibah. Nuzulia rumah ini hibahkan dia kepada anak-anak dia sama rata sebab dia sole owner, dia boleh kasih. Kemudian kedua, dia kena pergi lawyer ke ataupun tak nak pergi lawyer ke terpulang, tapi dia kena draftkan deed of family arrangement yang mana adik-beradik anak-anak dia semua tu kan sign, setuju depan lawyer, setuju bahawasanya mereka akan disclaim hak mereka tapi mereka akan bagikan sama rata.